Okey, selamat pagi semua. Okey, uh, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hari ini kita akan belajar topik baru elektronik. Uh, kita akan belajar 5.1 elektron. Okey, so pada yang baru masuk, kamu boleh buka buku teks, kamu buka surat 174. Okey, kita akan banyak tengok gambar dalam buku teks eh. Okey, so uh, Okay, so kita akan pergi terus ke kita punya lesson hari ini. Alright, okay. Ah, uh, so we move. Okay, so kita akan belajar chapter 5, elektronik. Okay, kamu boleh buka surat muka 174. Dekat sini ada. Ah, uh, okay. So sebelum kita masuk topik elektronik, okay, apa yang kita akan belajar ini? Kita akan belajar tentang terbaik emission and cathode ray. Okey 5.1 kita akan belajar thermionic emission and cathode ray. So apa itu elektronik? Okey sebelum ni kita belajar electric, electromagnet. Okey elektronik adalah device ya. Eh. device alat tersebut ah eh. alat ah uh, alat un, alat elektronik ya. Eh. Electronic device. Contohnya handphone kamu tu adalah electronic device. Ah uh, so alat uh, TV pun electronic device. So benda-benda ni kita panggil electronic device. Okay. Uh, macam uh, kamu tahu kan uh, laptop pun sekarang kamu tengok laptop sekarang ni pun itu adalah electronic device. So semua-semua alat yang guna elektrik ni kita panggil electronic device. Okay. So kita tengok macam mana contohnya kalau uh, kalau monitor macam mana dia function ok so semua dia guna benda-benda ni kalau kamu ada uh, playstation ataupun xbox so semua menggunakan kan apa yang kita akan belajar ni. Okey. Semua ada semikonduktor, semua ada transistor, semua dalam tu ada chip. Okey. Alright. So everything di sekeliling kamu tu banyak elektronik. Banyak elektronik ya. Eh. Kalau kamu tengokkan sekeliling kamu tu, kamu tengok tepi, depan, belakang mesti ada elektronik. Okey. Tu so, sangat-sangat penting ya eh, bidang elektronik ni dalam kita punya daily life. Alright. Buka muka 174, okey kita akan tengok elektron. Okey, first sekali, apa kita tengok? Kita akan tengok term emission. Okey, first sekali kita akan tengok term ini emission. Okey, 5.1. Okey, okay. elektron. So dalam elektron kita akan tengok term unit emission. Okay, term unit emission. So apa itu term emission? Okay, term ini emission adalah emission of electron. Nama pun emission kan? Okay, term ini emission adalah emission of electron. Okay, emission of electron when being heated Okay, when being heated. Okay, emission of electron when being heated. Okay, so kamu tengok dekat dia punya nama pun emission dia akan uh, elektron akan keluar emit bila dia being heated. Heated tu maksudnya thermal Term tu. Ada term kan. Term ionic. So, bila elektron keluar dia akan jadi ion. Okay, so dekat situ pun ada ok so kita pergi dulu definition bilik pertama emission ok emission of electron when metal ini. itu ok selalunya uh, metal lah sebab metal dia ada senang kita flow electric ok so ini adalah termian emission ok so kita tengok termian ni emission digunakan dalam kategori. <coughs> Okey, ini adalah terminal emission and production of kategori in a vacuum tube. Okey. Ya, okay, ni cikgu buat uh, untuk buat nota. Okey, kamu kena lukis 3.5.1. Okey, so kita tengok kat sini. Okey, kita ada a uh, dua power supply kat sini. Okey. Okey, kita ada dua power supply kat sini. Okey, yang pertama adalah power supply dibekalkan oleh 6 volt power supply. Ini the first one. First power supply. Okey. So, apa kegunaan power supply ni? Okey, power supply ni dia akan heat. Okey, dia akan panaskan. Okey, dia akan panaskan filament okay. Dia akan panaskan filament Heat filament, heat up filament Okey, filament juga adalah Ketot Filament ni adalah ketot Okey, so First kali kamu kena tahu Okay, bila kita guna uh, bila kita guna a uh, 6 volt power supply. Ada dua power supply. First one ada 6 volt power supply. 6 volt power supply kita guna untuk panaskan filament. Okay, filament ataupun kita panggil katod. Okay, tungsten filament dah. So bila tungsten filament panas, bila sini panas, apa kejadian Dekat tungsten filament ni Okey, dia jadi dah weh. Uh, jadi dah. Okay, ketot. Okey, bila kita padaskan ketot. Okey. Apa terjadi? Okey, cikgu sesemua pagi-pagi ni. Okey. Bukan pagi ni, tengah hari ni. Okey, katod. Okey, apabila katod dipanaskan, dia akan emit elektron dekat sini. Okey, sini katod lah. Filament. Okey, filament. Ataupun filament ni boleh jadi katod. Ataupun kita ada satu lagi katod. Okey. Dekat sini, kat katod ni, dia akan emit elektron. Okay, dia akan emit elektron. Okey sometime uh, ada dah tak ada filament ni sebagai ketok eh? Okay. so first kali cikgu ulang balik nambut power supply akan heat up the filament bila filament dipanaskan Filament ni akan panaskan ketod ataupun filament ni adalah ketod sendiri. Okey, dia boleh jadi macam tu ah. Ha? Filament ni ketod ataupun filament ni panaskan ketod pula. Okey, dalam kes kita, filament ni akan panaskan ketod. So ketod akan emit elektron. So bila dipanaskan dia akan keluar elektron. So bila keluar elektron, okey kita ada second power supply dekat sini. So second power supply kegunaan dia, okey tadi first power supply untuk heat up the uh, filament. The second power supply EHT ni dia akan provide, okey dia akan provide elastic. Okey, elastik electrical elast elastic electrical energy. Okey, elastic electrical energy. Okey. So dia akan provide elastic electrical energy. So apa kena jadi elastic product, uh, electrical energy ini akan ditukarkan kepada kinetic energy yang akan menggerakkan elektron sampai dekat anode. Okey. So ini a uh, cathode ray punya a uh, fungsi ya dan cara dia bekerja. Okey. So ada dua power supply. Saya ulang sekali lagi. Power supply yang pertama panaskan a uh, filament. Apabila filament dipanaskan, filament ni akan panaskan katod. Bila katod panas, dia akan emit elektron. Bila elektron... Elektron emit from the surface, hmm. dia tak boleh pergi mana-mana. So, bila elektron duduk kat surface ni, dia tak boleh pergi kat mana-mana. So, dia kena ada something yang push dia. So, siapa yang push dia? Yang push dia adalah EHT. So, EHT ni dia bekalkan elastic electrical energy yang ditukarkan kepada kinetic energy untuk gerakkan elektron ke anode. Okay. Itu cara dia bekerja. Okay. So, kita tengok next pula okey here kalau kamu tengok anak panah tu dia pergi ke sini ya ada dua muka surat tu kan okey okey kamu tengok kat sini ya ha, ni dia bagi tahu lah tadi ha uh, ni yang cikgu habaq ni emission of free from heated metal surface yang termanya ni emission tu okey so kat sini dia okey dia bagi tahu ada gelas Okey, kat sini ada uh, Last dah vacuum ah. Dua ni. Point nombor dua kat sini ada kan. Okey, point nombor dua kat sini ada. Okey, kat point nombor dua ni kamu tengok. Okey, sebab muka surat macam ni kan. Okey, kenapa dia vacuum? Okey, dalam soalan dia ya. Kenapa dia vacuum? Dia vacuum sebab kita tak nak bagi elektron collide with air particle. Okey. So dia akan pergi straight kalau dia bukan vacuum, dia ada molekul udara elektron akan langgar dengan molekul udara, so dia akan deflated so dia tak akan pergi straight uh, dalam uh, dalam uh, katorik ni lah so dia mesti vacuum, sebab kita tak nak bagi elektron collide with the air particle Okey next, dia beritahu lagi kalau kamu tengok muka, muka surat sebelah ni eh. okay. Ha, cikgu tak boleh kecilkan pula. Okay. Ini lah kadang-kadang dia macam ni. Okay, wait eh. Okey sekejap. Okey. So Okey, yang ni cuba amak tadi ya. Dia tertarik dekat anode. Okey. Uh, disebabkan ada EHT ya eh. EHT provide electrical elastic energy ya eh. okey so sampai kat sini dia provide elastic electrical energy so dekat EHT kalau kita reverse kan okey kalau kita reverse dia punya uh, connection kat sini kita letak positif sini negatif okey so here electron keluar ini akan di positif Kursi so, ni akan jadi negatif. Kalau kita reverse kan, ini case bila kita reverse kan, sini negatif, sini positif. So, bila kita reverse kan, ini negatif. Elektron negatif. So, negatif dengan negatif, dia akan repulse. Uh, dia tak akan attract. So, tak akan ada elektron yang boleh jump ke sini. Kalau kita reverse, tak akan ada elektron yang jump ke sana. So, maksudnya tak adalah produce Uh, ray eh. Elektron pergi ke sini, dia akan menyaksikan ray tau. That's why kita panggil ketok ray. Okay, so kalau kita reverse connection, elektron tu tak dapat travel. Okay, sebab ini negatif, elektron pun negatif, so dia tak akan tertarik. Okay, so dalam exam, kita akan tanya, kalau kita reverse, apa yang jadi? Okay, so sekarang kita nak uh, study dia punya uh, properties. Okay, properties. Okay. okay. So, this one uh, Tak mungkin nak buat ni 5.2 eh? Ok, kita study properties Ok Ok, kat sini ada Dia punya jawapan dia ada kat muka soal sebelah ni Ok kamu lukis a uh, copy activity tu dia tinggal di 0.70 ok so first kita ada dua test okay, test yang pertama kita guna uh, uh, deflection tube ok deflection tube ok so deflection tube ni uh, dia ada dua plat plat positif and plat negatif So kita nak kenapa kita buat uh, test ni sebab kita nak kaji characteristic of cathode ray. Apa itu cathode ray? Yang elektron bergerak tu lah cathode ray. Okay, tadi cikgu apa kan? Elektron bergerak daripada cathode ke anode. Yang elektron bergerak tu kita panggil cathode ray. Okay. So sekarang kita nak study properties of cathode ray. So bila cathode ray bergerak, dia akan bergerak. So dia akan bergerak ke sini. Cathode ray tu. Cahaya ray. So bila dia bergerak, kita nak study dia punya properties. Okey. So sekarang okey, dia ada banyak situasi ya. Switch 1 and switch 2 switch on, C1, C2, C3 on, lepas tu dia akan uh, C1 lepas tu dia reverse ah. Ya. Okey, switch 1 kita tengok. Switch 1 kat sini. Ya. Yeah. Switch 2 sini, HST Switch 3 dekat sini, dekat deflection. So, kabel kereta ada tiga switch. So, yang pertama yang kawal low power supply tu. So, yang kedua yang uh, kawal EHT power supply. Apa itu EHT? Extra high tension power supply. EHT ni beza dia dengan normal power supply. Normal power supply sebenarnya 6 volt sahaja. Okay, 6 volt. EHT ni dia punya voltage dia. Dia selalunya 3,000 volt. 3 kilo volt sampai 5 kilo volt. Biasaannya dia punya vote dia 3,000 ataupun 5,000 vote eh? ha, Ini 6 vote je Jadi besar vote dia Kalau kena ni boleh Pergi terus lah Pergi tak kembali ya. Eh. okay. So ada 3 switch okay. Sekarang ha, bila kita switch Satu saja yang on Maksudnya kita on ini saja. Okey. Lepas tu dia uh, yang kedua dia on ketiga-tiga. Dia -tiga. okay, on tiga-tiga. Okay. ok. Oh, yang pertama dia dia on dua ni je. Yang ni dia tak on. Ok. So, okay, kita pergi ikut dia benda ni. Ok, so bila kita on dua-dua ini. Ok, kita on dua-dua switch ni. So, apa kata jadi? So, ini akan heated the filament. Akan heated cathode. Cathode akan keluarkan ha, elektron. Elektron ni akan accelerate to anode. So apa akan terjadi? So dia akan pergi straight sahaja. Dia akan pergi straight, langgar screen. Okey, ini untuk a uh, dulu ni on. Okey, so case yang kedua. Okay. Bila kita on semua. Okey, kita on semua. Ini case yang kedua, cikgu warna biru. Okey. Kita on sini, kita on sini dan on sini. So apa kejadian? Ni okay, ketok ni tu akan bergerak. Okey dia bergerak tetapi sekarang dia akan bergerak macam ni. Dia akan bergerak ke atas macam tu. Okey. So soalan akan tanya kenapa? Okey, soalan ni akan tanya kenapa? Okey so kenapa dia akan pergi ke arah positif? Okey sebab dia adalah elektron. So elektron bercas negatif. So dia a uh, cathode is negative charge. So dia negatif charge. So bila dia negatif charge dia akan attracted toward Positif Lake okay. So, disebabkan dia Positif charge, dia akan uh, Attracted toward positive plate Ya, yeah, betul, uh, ganti ni Alright, good Okay, so ini test dia Ini kita panggil deflection tube test Okay, deflection tube test eh. Okay, senang je Okay in uh, okey kalau kamu tengok dia punya jawapan dari ada sini kan okey kalau kita reverse kan kalau kita reverse pun okey tadi kita buat kat atas kan uh, tadi kita buat kat atas kita buat positif kat atas tapi bila kita reverse kan okey kamu tengok apa terjadi kalau kita reverse Kata kita reverse dia akan tetap cari positif dia akan tetap cari positif okey dia dia tak pergi kat atas saja kalau kamu tengok tadi oh Nanti kamu ingat, oh cikgu tu lukis kat atas, dia pergi kat atas. Bukan, dia bukan pergi kat atas, dia cari positif. Kalau kita ubah pun, dia akan pergi cari positif juga. Dia akan pergi ke bawah cari positif. Okay, so uh, this one. Ni macam tadi cikgu habak, kita tak buka lagi. Bila kita tak buka tadi, yang warna merah tu dia akan pergi straight. Sebab ketok dia bergerak dalam straight line. Okay, ni, ni test yang kedua. Okay, test yang kedua, kita buat Maltese Cross Tube Test. ah eh? Ha, uh, Cross Tube Test. Okey, sama juga. Kita ada switch satu. Kita ada switch dua. Dan kita ada switch yang ketiga. Uh, tak ada switch ketiga. Okey, so kita ada switch satu, switch dua. Okey. So, ya, yeah. so, sekali test kita nak switch on satu saja. Lepas tu kita switch on satu dan dua. Lepas tu kita switch on satu, dua. Okey, lepas tu kita ke magnet ke dekat arah mata cross uh, test. Okey, so ini kita mata cross test. Okey, so kita switch satu saja. Lepas tu kita switch dua saja. Kita akan switch. Lepas tu kita akan yang ketiga kita switch dua-dua. Okey, pemula kita switch satu saja. Lepas tu kita switch satu dan eh, dua. Lepas tu kita akan switch dua-dua dan kita akan bawa magnet ke arah uh, shadow tu. Okey, first kali. Bila kita switch satu saja. Okey, bila kita switch on yang ni sahaja. Okey. So dia akan hit the ah uh, filament akan hit cathode Bila filament hit cathode, tetapi cathode dia tak boleh travel ke arah ke arah sana. Sebab EHT kita tak buka. Untuk dia travel, kita kena buka EHT. Sebab EHT ni dia bekalkan electrical energy. Elastical energy. Okay, so bila kita talk on this one, so elektron tu tak pergi travel kat sana. So apa yang kita akan nampak, okay, kamu akan nampak macam ni. Kita akan nampak bayang-bayang. Uh, Okey, -bayang. okay, kita akan nampak shadow. Okay, so apa maksudnya? Kita punya conclusion, light travel in a straight line. Okay. So light travel in a straight line. Kita akan nampak macam ni. Yang macam babak tadi kan? So kita kena nampak bayang-bayang cross tu. Kita kena nampak a shadow of Maltese cross. So bila kita nampak shadow of Maltese cross, apa kita punya kesimpulan? Light travel in straight line. Okay, ini untuk test yang pertama. Okey, untuk test yang kedua. Okey, untuk test yang kedua. Sekarang kita on this one. Okay, test yang kedua, kita guna warna merah. Ini untuk test yang kedua kita on switch 1 dan kita on switch 2 apa akan terjadi okay, ini akan panaskan elektron akan emit okey bila kita panaskan metal kamu ingat proses panaskan metal ini adalah proses thermionic emission okey bila kita dah panaskan uh, cathode, dia akan emit elektron so elektron akan accelerate disebabkan ada EHT EHT kita dah on dah so dia akan accelerate so bila dia accelerate Elektron ni akan pergi dan dia akan langgar ke depan. Okay. So, bila elektron dah pergi dan langgar, elektron yang langgar ni, dia produce katoria. Ni katoria ni. Inilah katoria. So, bila kita dah on the 2, dia akan menghasilkan katoria. So, katoria ni, dia akan menghasilkan warna hijau. Dia akan menghasilkan fluorescent. Fluorescent ni bermaksud dia warna hijau. Okey. Okay. Fluorescent tu dia warna hijau. Ni green. Fluorescent green. Okay. So, bila kita dah masukkan ketok ni, dia akan masukkan warna hijau. So, kalau kamu tengok, bila kita on dua-dua. Okay, ketok. Ah, memanglah, kalau objek block, dia akan masukkan shadow. Okay. Ketok ni are blocked by multi-cross to for a shadow. Okay. For collision pertama, ketok ni straight in straight line. Okay. Lepas tu, ketok ni produce a fluorescent effect. Okay. fluorescent effect tu... Maksudnya dia warna hijau ni. Bila kita sebut fluorescent effect ni kita tahu dia warna hijau. Okey. So nanti kamu bolehlah nanti uh, kamu kan selalu kata kat kawan kamu markah hijau, markah hijau. Ha, nanti kamu boleh tukar dah markah fluorescent, markah fluorescent. <laughs> Dulu kan dia pernah kata markah hijau, ha, boleh tukar dah. Markah fluorescent tu maksudnya markah hijau. <laughs> Okey. Okay. jangan kata kamu orang ha? Selalunya bergaduh kan Orang bergaduh Budak-budak kan? bergaduh kan dia bermula dia kata kat diri sendiri lo. Kalau kalaman cikgu lah budak-budak bergaduh, dia kata kat diri sendiri lo. lepas tu tak ada apa lagi, dia marah-marah lagi, tapi bila dia main mak nama mak nama bapak, memang dia berguling lah bertumbuk lah, selalu macam tu lah ok <laughs> start kuali ni dengan uh, ayah ni dia akan bertumbuk lah selalunya budak-budak lah balas sekolah rendah lah ok, sekolah menengah cikgu rasa semua dah ok dah kot, ok So, this Okay. So, dia akan masukkan frozen effect. Okay. So, cathode ray uh, kat sini juga dia beritahu cathode ray process of momentum and kinetic energy. Kinetic energy disebabkan oleh yang uh, yang dia bawa tadi tu. Yang EHT bawa momen, uh, elektron tu. Uh, momentum ni sebab apa? Sebab dia langgar. Dia langgar. Sebab dia block. Maksudnya dia dilanggar oleh uh, dilanggar oleh ketok ray tu. Apa itu ketok ray? Uh, tadi cerita buat kan. Ketok ray, ketok ray, ketok ray kan. Ketok ray itu adalah elektron yang bergerak ni. Ha. Uh, so elektron yang bergerak ni adalah ketok ray. Itulah ketok ray. Kata ketok ray ni apa? Elektron yang bergerak tu. Ini ni kata ketok ray kan. Semua ni adalah ketok ray. Yang ni memang lah. Benda ni kita panggil ketok ray tube kan. Ketok ray tu elektron yang bergerak tu. Elektron yang bergerak tu kita panggil ketok ray. Okey. Ha, ini dia punya. Okey, dah jadi macam ni. Yang test yang ketiga kita on the dua. Lepas tu kita ambil magnet kita dekatkan. Kita bila kita ambil magnet kita dekatkan, bayang-bayang tu akan turun ke bawah. Okey, tengok. Bila kita ambil magnet, tadi ni kita nak magnet, kita je on dia. Lepas tu kita ambil pula magnet. Kita bawa dekat skrin, apa terjadi? Okey. Okey, apa yang terjadi? Dia, dia akan turun ke bawah. Okey, dia akan turun ke bawah. Dia akan turun ke bawah ah. Ataupun dia naik ke atas, dia ikutlah arah mana kita bawa ni. Tak kalau kita bawa ke sini dia akan turun bawah. Kalau dia bawa ke a uh, terkap terbalik juga ke atas. Okey. So arah tu tak berapa penting. Yang penting apa tahu? Kita tentukan arah dia guna Fleming left hand okey. Okey, ini tentang a uh, Ketok Ray. Kita dah tengok dah. Sekarang ni kita dah tengok tiga benda. Kita tengok Termi Animation. Lepas tu kita dah tengok Ketok Ray. Lepas tu kita tengok dia punya Ketok Ray test. Okey, Ketok Ray test tu ada dua. A uh, diffraction tube dengan a uh, Maltese cross tube. Maltese cross tube. Okey. So, Ah, this one. Okay, velocity of cathode in tube. Okay, ah, ni kamu kena lukis tau. Okay, kita tengok velocity. Tadi cikgu bagi tahu. Okay. Okay, velocity eh. Next, okay. Velocity of electron. Okay. Tadi cikgu bagi tahu. Okay. Uh, elastic potential energy. Elastic potential energy. Ada electrical potential energy. Cikgu tu sebut elastic. Elastic. Okay, dia ah ha, sorry eh dekat elastik ah uh, electrical potential energy okey so bila cikgu bagi tadi dekat EHP okey this one dah cikgu dah sebut elastician ah uh, this one mana tadi ah uh, dekat sini okay, the first one okay dekat sini okay so dekat sini electrical potential energy okey here okay here apa yang dia buat okey kat sini ada electrical elastic potential energy tak apalah tak payah sebut elastik lah electrical potential energy. Okay. electrical potential energy dah. Okey. Here dia akan bekalkan tenaga electrical potential energy untuk elektron tu bergerak. So dia tukarkan electrical uh, electrical potential energy kepada kinetic energy. So dekat sini kita boleh cari dia punya velocity. So untuk cari velocity here Okay. Electrical potential energi ni Diberi oleh formula ini E V okay, Sama dengan Half M V okay. So Ini adalah Charge for electron Charge for electron Okay Ini mass of electron Ini adalah Velocity dia Velocity of electron Okay V ni adalah Potential difference ataupun cikgu boleh uh, ringkas ah uh, potential difference dengan dia PV ya. Okey. So ini adalah formula untuk cari V. Kamu rearrange back lah equation. Kalau dalam buku dia ada rearrange back ya. Yeah. Okey, daripada sini. So here cikgu nak tunjuk daripada electrical potential energy ini adalah electrical potential energy. EV ni adalah electrical potential energy artikel pi. Dia tukarkan kepada kinetic energy. Kinetic energy adalah uh, half mv square tu. So apa formula ni bagi tahu, EV sama dengan half mv square. EV tu adalah electrical potential energy dia ditukar kepada kinetic energy. That's why bila kita buat kita akan buat EV, sini EV ini half mv square. Okay, so kamu kena tahu kalau kalau gravitational potential energy itu kepada kinetic energy. Kalau lah cikgu bagi contoh kalau gravitational potential energy tukar kepada kinetic energy, maksud dia adalah gravitational energy mga sama dengan half mv squared. So kamu kena faham konsep ni. Kalau lah kita kata electrical uh, energy tukar pada kinetic energy, so electrical energy selalunya PT ni half mv squared so kamu kena faham konsep conservation of energy ni apa maksudnya kalau cikgu habar kinetic energy tu kepada light energy maksudnya kinetic energy sama dengan formula untuk light energy tu maksud dia ok Itu cikgu nak beritahu ok alright ok so kita ada formula untuk ok kita ada formula untuk Uh, v ni dia uh, dia guna yang ni okey lepas tu dia rearrange back je dia cari V uh, sini dia tak dia tak rearrange back okey so charge for electron nilainya adalah 1.6 kali 10 kuasa negatif 19 coulomb okey mass of electron this one Ah uh, boleh ah uh, dalam kalkulator kamu ada dalam kalkulator kamu pun ada alright ok so last sekali cikgu nak kamu tengok Okay, copy example one. And then do formative practice. Jadi kamu kena lukis ah. Eh? Kamu kena lukis yang cikgu suruh lukis tu. Okey, page 180. Okey. So any question kamu boleh tanya dalam group. So untuk hari ni apa yang kamu dah belajar, cikgu simpulkan balik. Okey, hari ni kita belajar tentang elektron. Okey, so actually kita belajar tentang cathode Tapi cikgu tak pasti kenapa lah dia tukar tajuk pada elektron. Okey, kita tukar uh, kita belajar cathode So first sekali kita belajar tentang term ini emission. So term ini emission ni apa? Adalah emission of electron from metal surface when been heated. Okey, itu adalah term ini emission. Okey, yang kedua kita belajar tentang Cat ni macam, mana dia berfungsi Bermula daripada low power supply Iaitu 6 volt tu Dia panaskan filament Filament akan panas Bila filament akan panas filament tu sendiri bertindak sebagai katod ataupun filament tu panaskan katod pula so bila katod panas dia akan keluarkan elektron keluarkan elektron adalah proses di mana kita panggil thermionic emission so bila dia keluar dekat permukaan katod itu kita ada EHT EHT akan provide electrical potential energy di mana electrical potential energy ini akan dikutukarkan kepada kinetic energy yang akan gerakkan elektron tu ke arah anode so elektron yang bergerak ni kita panggil electron beam ataupun elektron yang bergerak ni kita panggil cathode ray so bila dia bergerak dia akan strike the screen and then dia akan menghasilkan fluorescent effect fluorescent effect ni adalah cahaya yang berwarna hijau Okay, fluorescent effect tu adalah cahaya warna hijau. Okay, so lepas tu kita belajar macam mana karakteristik dia. Kita belajar karakteristik dia melalui dua test. Test yang pertama melalui uh, deflection test. So, daripada deflection test, apa yang kita dapat tahu. First kali, karakteristik dia, katok ray bergerak dalam straight line. Okay, yang kedua. Okay, yang kedua. Uh, katok ray ni akan deflect ke arah ke arah positif plat. So maksudnya kategori adalah negatively charged. Okey, lepas tu apa yang kita belajar pula? Maltest uh, Maltes, ah test uh, ah sebut tergeliat lidah, maltis cross test tube. Okey, kita belajar di mana kita letak satu cross So, bila kita on Dia akan masukkan Bayang-bayang warna hijau So, bayang-bayang warna hijau ni Kita panggil frozen effect So, apabila kita, Okay, so maksudnya karakteristik yang ketiga Tadi uh, Ketok ray bergerak dalam straight line Ketok ray is Negatively charged Okay, ketok yang ketiga Daripada uh, Matis cross test tube ni So, dia masukkan Ketok ray yang ketiga karakteristik dia Ketok ray uh, Produce frozen effect Okay, tiga dah karakteristik cikgu nak kamu saling tiga-tiga ni okay, lepas tu uh, bukan tiga satu lagi uh, bila dah uh, bila dah kita bawa magnet dia akan deflected ke bawah atau ke atas so karakteristik keempat ketok uh, ray can be deflected by magnetic field okay. yang kelima ada juga ketok uh, ray can be deflected by electric field sebab uh, test yang pertama kita buat guna electric field Okay, so okay here, okay. Right. Okay, yeah, right. Okay, tak tulis apa ni, eh? tulis. Okay. Kamu buat nota berbandingkan apa yang cikgu buat ni, eh? Okay. Okay, so ah uh, itu yang kita belajar hari ni. So that's all for today class. Any question kamu boleh tanya dalam group. Okay, terima kasih semua. Okay, ah uh, so gunakan masa yang ada ni untuk kamu buat nota kamu dan buat latihan 5.1. Ah uh, okay, so kelas kita sampai sini saja. Okay, class dismissed. Terima kasih. Any question kamu boleh tanya dalam group ah. Ha? Okay, bye.